Oh, serik, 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 serik. Mantap, mantap. Satu spot ni, tapi memang lama dah tak datang sini. Nak cuba okey, ni dia tempat dia. Tu dah pergi tu, tak nak go. Oh, macam dia lompat dia. Okey guys, kau main top ke main SP sini? Top. Top. Sini main top. Okay, kita cuba. Cuaca mendung guys. Okay. Dia baru datang ni. Dia baru datang. Tadi kita campak-campak tadi. Dia baru marimnya. Oh, sel, sel. Oh, inilah samseng dia tadi ni. Dia sedut lah. Sedut bawah ni, tup. Mau lah? Okay. Ni aku nak try ni. Pengguna SP Zagman dengan mata saiz 4, yang ni 1.2 gram mata decoy saiz 4. Ok guys, aku nak try area sini. Ni spot dia. Wah, hujung. Ok, tap. Okay. Biar tu mata ni RM20 guys. Mana satu RM5 guys. Tapi memang tajam gila ni. Macam mana guys pasang dia guys. Bismillahirrahmanirrahim. Macam ni. Macam ni, kita tarik. Lepaskan dia. Okay. Go situ. Ah, macam tu guys. Jadi guys, mantap. Jom kita teruskan. Strike.
Strike. Alhamdulillah. Tepat mama dia. Alhamdulillah, syukur. Terbaik. Alamak, tengok kan. SP ni memang killer betul lah. Okay, terbaik, mantap. Assalamualaikum guys. Ni dia hasil aku memujuk dari mama. Wow. Aku rasa ni dalam dekat 2 kilo ni bang. Tengok. Dia makan. Tengok dia makan SP Zagman. Yang ni nama dia Midnight Oil. Midnight Oil. Ni. Midnight Oil. Memang terbaik tak? Gila. Mantap. Syukurlah. Panjang ke? Panjang wey. Tengok lah. Rasa lebih. Ini dekat 2 kilo ni. Gila. Tapi kurus. Kurus. Hui. Mantap dah. Mantul. Lupa nak cakap mantul. Mantul. Ailio tu keluar. Mantul. Nampak mama tadi memang gigil aku. Memang ketar tangan lah. Tapi dia tak melawan sangat lah. Tikut je. Gila besar. Tak sangka tempat macam ni ada besar macam tu. Gila lah.